أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Syukur alhamdulillah pada malam ni dapat kita bersama-sama kita berkumpul di musalla dan kita dapat mengerjakan semayang fardu maghrib secara berjemaah, walaupun di luar tu cuaca lebat, cuaca hujan lebat, kilat sabung menyambung, tapi alhamdulillah tuan-tuan dan perempuan dan juga saya dapat juga bersama-sama menghadirkan diri ke musyawarah kita pada malam ni untuk kita bersama-sama berkumpul dan kita membesarkan dan juga mengagungkan nikmat Allah SWT yang telah Tuhan kurniakan kepada kita semua. Jadi tertib orang beriman ni, apabila kita melihat hujan turun, ya, maka antara doa yang kita harus baca ialah Allahumma shayban nafi'ah. Allahumma shayban nafi'ah. Ya Allah, turunkanlah ke atas kami ni hujan yang memberi manfaat. Allahumma shayban nafi'ah, berikan kami hujan yang memberi manfaat. Jadi tanda kita syukur pada Allah kerana Tuhan menurunkan hujan kepada kita, maka kita berdoa kepada Allah, Allahumma shayban nafi'ah, agar Allah turunkan hujan yang memberikan manfaat pada kita semua. Jadi sebab itu bila kita bersyukur pada nikmat Allah ni, sebenarnya syukur tu Allah kembalikan kepada kita balik. Macam Allah sebut dalam Quran, wa man syakara fa innama yashkuru li nafsi. Sesiapa yang bersyukur kepada Allah, yang sebenar-benarnya nikmat syukur tu Tuhan kembalikan balik kepada dia. Dan Allah Ta'ala peringatkan kita, wa man kafara, siapa yang kufur kepada nikmat Allah ni, kata Allah, fa inna rabbi ghaniyun rahimun. Sesungguhnya Allah tu bersifat ghani, Allah tu maha kaya, dan Allah tu bersifat maha pemurah. Jadi mudah-mudahan saya dan kita semua apabila dapat nikmat, dapat kelebihan yang Allah turunkan kepada kita, Allah turunkan hujan, Allah Ta'ala beri kita udara dan seumpamanya, kita kembalikan syukur kepada Allah. Mudah-mudahan Tuhan akan tambahkan nikmat lagi, insya-Allah. Cuma jangan kita jadi orang yang tidak bersyukur pada Allah. Kita bimbang takut jadi orang yang kufur nikmat tadi. Itulah sebagai mukadimah ataupun pembukaan saya pada malam ni. Dan kita masih menggunakan dan juga kita merujuk akan sebuah kitab. Dan insya-Allah kita pun dah makin menghampiri bulan Rejab, saya ingat kot. Dah masuk Rejab belum? Belum, tapi dah mendekati kot, saya ingat. Bulan Rejab. Kemudian kita menunggu juga kedatangan Syakban, dan insya-Allah kemuncaknya lah kita amat-amat menantikan Ramadan yang barakah. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah supaya Tuhan panjangkan umur kita, dapatlah kita bertemu Rejab, dapat bertemu Ramadan, Syakban, dan juga dapat bertemu Ramadan yang kita amat-amat nantikan, mudah-mudahan, insya-Allah. Jadi kita teruskan perbincangan kita pada malam ni. Kita masih gunakan kitab Syekh Nawawi Al-Bantani dalam kata-kata nasihat yang kita boleh ambil ibrah pengajarannya untuk kita perbaiki. Yang paling penting akhlak kita, keyakinan kita dapat diperbetulkan. Itulah antara tujuan kenapa kita datang belajar, untuk kita betulkan keyakinan kita, amalan kita dan juga akhlak kita, supaya kita mendapat mardatilah, mendapat redah daripada Allah SWT. Jadi kita menyambung pada malam ni nasihat yang ke-23. Nasihat yang ke-23. Dan ini merupakan satu nasihat daripada sahabat baginda Nabi SAW, Sayyidina Ali bin Abi Talib
radhiyallahu anhu, di mana kata beliau, ya, dia kata ada 3 perkara asas dalam kehidupan manusia ini. Ada 3 perkara asas dalam kehidupan manusia, iaitu kata Sayyidina Ali bin Abi Talib, inna min na'imid dunya yakfikal islamu ni'matan wa inna minasyughli yakfika ta'atu syughlan wa inna minal ibrati yakfikal mautu ibratan. 3 perkara kata Sayyidina Ali yang menjadi asas bagi hidup manusia ni, iaitu yang pertama ialah kata beliau, inna min na'imid dunya yakfikal islam ni'mah, iaitu daripada banyak nikmat-nikmat yang Tuhan berikan kepada kita dalam dunia ni, kata beliau, yakfikal islam ni'mah, cukuplah Islam tu sebagai nikmat bagi kamu. Ya, dalam banyak-banyak nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita terlalu banyak. Itu yang Allah SWT beritahu kepada kita, wa in ta'udu ni'matallah la tusuha. Kalau kamu nak hitung atau nak kira nikmat-nikmat yang Allah turunkan kepada manusia ni, kata Allah, la tusuha, nescaya kamu tidak akan dapat hitung nikmat tersebut. Apa sebab? Kata Allah, innal insana la zalumun kafar. Kerana manusia ni, sifat manusia, ya, dia ni jadi orang yang zalim dan juga orang yang kufur. Itu yang kita bimbang, takut kita zalim dan juga kita kufur akan nikmat-nikmat Allah yang telah diberikan kepada kita semua. Jadi kata Sayyidina Ali, dalam banyak-banyak nikmat yang Tuhan berikan kepada kita ni, nikmat cukup banyak, kata beliau, maka Islam itulah nikmat yang paling besar. Ya, nikmat yang paling besar adalah nikmat Islam yang Allah anugerahkan kepada kita. Sebab untungnya bila kita jadi orang Islam, ya, orang Islam ni kemudian dia beriman kepada Allah SWT, seperti mana yang saya pernah sebut dahulu, saya ulang balik, manusia yang hidup dalam dunia ni, dia terbagi kepada 4 golongan manusia. Ya, ada 4 golongan manusia, kata para ulama, iaitu yang pertama, kata para ulama, orang yang dia ni lahir dalam keadaan Islam, kemudian hidup secara Islam dan juga mati dalam Islam. Ini yang paling kita harapkan, lahir Islam, hidup cara Islam dan mati juga dalam Islam. Itu yang pertama. Yang kedua, kata para ulama, orang yang lahir di dunia sebagai Islam, kemudian hidup cara Islam, tapi mati tidak atau bukan dalam Islam. Ini yang paling kita takut, yang paling kita bimbangkan. Yang kedua ni, lahir dalam Islam, kemudian hidup kita cara Islam, tapi mati kita tidak dalam Islam. Ini yang kita paling bimbang dan takut. Yang ketiga, kata para ulama, ialah golongan yang ketiga, orang yang lahir dalam keadaan tidak Islam, kemudian kehidupan dia juga bukan dalam hidup orang Islam, tapi penghujung akhir nak mati. Ya, pada akhir nak mati, sebelum tinggalkan dunia, Tuhan bagi taufik hidayat, dia dapat hidayat, maka dia peluk agama Islam. Ya, maknanya lahir tak Islam, hidup bukan cara Islam, tetapi dia mati dalam Islam. Ini yang paling kita lihat yang berlaku. Ada juga berlaku sekarang. Kita nampak ada orang yang lahir tak Islam, hidup dia bukan Islam, tapi penghujung dia, pada penghujung akhir hayat, sebelum dia mati, dapat hidayat, masuk Islam dia. Ini satu nikmat Allah SWT. Yang keempat, inilah golongan yang paling malang, yang rugi dunia akhirat. Lahir dalam tidak Islam, hidup dalam keadaan bukan Islam, dan mati pun bukan dalam keadaan Islam. Itu yang mana yang paling rugi, yang paling malang. Tapi kita syukur, alhamdulillah, kita ni, saya dan kita semua, ya, kita termasuk yang mana? Kita termasuk dalam kumpulan kategori yang kita harapkan kita masuk yang pertama tadi. Lahir dalam Islam, kemudian kita hidup cara Islam, dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kita mati pun dalam Islam. Itu yang kita harapkan. Ya. Jadi dalam banyak-banyak nikmat di dunia ni, kata Sayyidina Ali bin Abi Talib, maka cukuplah Islam itu sebagai nikmat yang paling besar yang Tuhan anugerahkan bagi kita. Ya, dan kita mengharapkan mudah-mudahan, ya, kita jadi orang Islam ni, ya tuan-tuan, Islam ni kalau kita lihat di zaman Nabi, bila Allah Ta'ala telah sempurnakan Islam, dan Nabi dah pun wafat, Islam tu telah sempurna. Nabi wafat, Islam telah sempurna. Hukum hakam semua telah pun diturunkan, Islam dah sempurna dah.
Tetapi yang sekarang ni yang kita nak kena fikirkan, yang kita nak kena risaukan, macam mana Islam tu dapat kita sempurnakan dalam kehidupan kita semua. Dalam kehidupan semua ni, bila saya kata kehidupan kita semua ialah dalam diri kita, dalam diri keluarga kita, anak-anak kita, isteri, suami dan seluruh orang-orang kampung kita dan seluruh umat Muhammad ni, yang kita mengharapkan mudah-mudahan Islam tu kita nak fikirkan macam mana dapat disempurnakan dalam diri kita. Islam dah sempurna dah, tapi sekarang ni macam mana kita nak sempurnakan agama Islam tu dalam diri kita. Itu yang paling-paling mustahak, ya. Jadi maknanya tidak cukup kalau kita sekedar kita kata kita orang Islam, tetapi kita tidak berusaha untuk nak menyempurnakan Islam dalam diri kita. Itu yang paling penting. Inilah yang kata Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya, nikmat yang paling besar, yang paling hebat ialah bila kita diberikan nikmat sebagai orang yang beragama Islam. Ini yang pertama. Yang kedua kata Sayyidina Ali bin Abi Talib ialah wa inna minasyughli yakfika ta'a syughlah, ya. Dia kata daripada banyak-banyak kesibukan, sesibuk mana pun kita, kata Sayyidina Ali bin Abi Talib, cukuplah sifat ketaatan itu sebagai kesibukan bagi kamu, ya. Dalam kita sibuk dengan urusan duniawi kita, sibuk kita dengan dunia ni tak tentu pasal, ya, kelang kabut tak tentu hara, berserabut fikiran kita, ke hulu ke hilir, daripada pagi sampailah ke malam sibuk dengan urusan duniawi kita ni, tetapi kita masih lagi diberikan satu sifat, kita masih taat kepada Allah. Sebab itu bila kita taat, tuan-tuan, kita masih lagi sibuk macam mana pun, kita boleh pergi ke masjid, menjalankan semayang fardu berjemaah, dapat melapangkan masa ke kuliah kita pada malam ni, ya. Pasal saya kira pada waktu sekarang ni, saya rasa kalau ikut waktu, ya, waktu yang ada pada kita ni, kita rasakan makin lama makin cepat, makin lama makin pantas. Ya, dulu saya rasa kita rasa macam nak menunggu seminggu tu rasa macam lama sangat dah. Tapi sekarang masa makin pantas dah. Setahun kita rasa macam 1 bulan. 1 bulan kita rasa macam 1 minggu. 1 minggu tu rasa macam sehari. Sehari rasa macam 1 jam. 1 jam tu rasa macam 1 second, 1 saat sahaja. Ini maknanya kata baginda Nabi SAW, tanda-tanda ialah apabila kita berada di akhir zaman, masa tu sangat pendek, jadi pantas, ya. Ada yang ulama bahaskan kata masa tu sama je, ya, Tuhan tetap bagi masa kita sehari 24 jam, tapi keberkatan masa tu dicabut. Keberkatan masa tu Tuhan cabutkan. Sebab tu kata Sayyidina Ali bin Abi Talib, dalam sesibuk mana pun kita, sesibuk kita dengan usaha duniawi kita ni, tapi kita masih lagi dapat nikmat, kita dapat taat kepada Allah SWT, ya. Hujan pun tuan-tuan dapat datang ke surau, ya. Hujan kat luar tu ribut petir, ya, dapat juga kita hadir ke surau. Ini satu kelebihan, satu nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, ya. Sibuk macam mana pun cikgu tetap juga datang mengajar. Kalau ikut keletihan tu, cikgu memanglah nak duduk rumah rehat je lah. Tapi disebabkan kita mengenangkan, sebab ini juga satu dakwah, ya, nak mengajak kita sama-sama ke arah kebaikan, untuk nak memperbetulkan diri saya di sini dan kita semua, amalan kita, ibadah kita, maka kita terpaksa korbankan kesenangan kita, tinggalkan sebentar rumah kita, keluarga kita, datang bersama-sama untuk kita belajar, untuk kita nak mencari keberkatan dan keredaan daripada Allah SWT. Inilah kata Sayyidina Ali bin Abi Talib, dalam sesibuk mana pun kita, tapi kita masih diberikan kekuatan untuk dapat taat kepada Allah. Itu satu nikmat yang Allah berikan kepada kita, ya. Orang perempuan lagi sibuk. Kalau nak bandingkan, saya rasa orang lelaki perempuan, orang perempuan lagi sibuk. Orang perempuan ni, ya, pejabat dia buka 24 jam. Pejabat orang lelaki buka berapa jam? 8 jam atau 9 jam. Orang perempuan pejabat dia buka 24 jam. Jejak daripada bangun pagi subuh tadi sampai malangkang. Lepas tu malam pun pejabat tak tutup, pejabat dia masih buka lagi, kan. Hujan ke tak hujan ke, pejabat dia masih buka. Itulah kehebatan orang perempuan kalau kita nak bandingkan dengan orang lelaki. Cuma orang lelaki ni sebab dia kurang faham, ya, kepenatan orang perempuan, kesibukan menguruskan keluarga, rumah tangga, nak masak, ya, layan anak, layan suami dan seumpamanya.
tapi kita tak pernah pun nak mengucapkan syukur, terima kasih kepada isteri kita. Dan saya juga mengingatkan diri saya sendiri, apabila kita mengenangkan tentang kesibukan orang perempuan ni, maka kita akan sentiasa mengenangkan jasa dia, pengorbanan dia yang telah diberikan kepada kita orang lelaki ni. Orang lelaki kalau dia pergi berjabat, tuan-tuan, pakai kain pelikat, dia buka kain pelikat yang gelung bulat tu, sampai balik kain pelikat tu tak berangkat. Yang angkat siapa tu? Isteri juga. Kalau kita balik rumah, sampai di rumah kita penat, kita kata kopi satu, mi goreng satu. Dia ingat tu macam kedai kopi tu, kan? Dia tak fikirkan isteri dia sibuk uruskan anak-anak, keluarganya, Jadi maknanya dalam hal demikian, bila kita mengenangkan jasa isteri kita tu, pengorbanan dia menjaga kita, menjaga anak-anak kita, maka kita sentiasa menyanjung orang perempuan. Kita letakkan dia satu makam yang paling tinggi. Tanda tengok Allah Ta'ala nak memuliakan orang perempuan. Dalam Quran, Tuhan letakkan satu surah, nama surah ni An-Nisa. Ada surah An-Nisa, kelebihan orang-orang perempuan. Kita tak jumpa surah Ar-Rijal. Ada surah Ar-Rijal. Yang ada ayat kita jumpa Ar-Rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki tu kata Allah, dia menjadi tunggak, ketua, pemimpin bagi orang perempuan. Jadi maknanya janganlah kita mensia-siakan pengorbanan orang perempuan ni. Kita patut berterima kasih pada orang depan kita ni. Banyak budinya, kerja lagi, penat, balik rumah uruskan rumah, datang belajar lagi, balik kan nak uruskan rumah lagi. Maknanya kita kena sanjung tinggi orang perempuan ni, makam dia tinggi, harapan cerah masuk syurga insya-Allah, Jadi itulah yang kedua. Yang ketiga kata Sayyidina Ali bin Abi Talib ialah wa inna minal ibrati yakfikal mautu ibratan. Daripada banyak pelajaran, dalam banyak-banyak pelajaran kata Ali bin Abi Talib ialah, kata beliau, yakfikal mautu ibratan, cukuplah mati itu sebagai pelajaran bagi kamu. Dalam banyak-banyak perkara dalam dunia ni, kata Sayyidina Ali bin Abi Talib, yang kita boleh ambil iktibar, yang kita ambil pelajaran, peringatan, itulah cerita pasal bab mati. Pasal mati ni adalah satu, dia al-maut ni, al-mautu ni mau'izah. Dia satu perkara yang boleh memberikan kita pengajaran, memberikan kita nasihat, memberikan kita peringatan bahawasanya kehidupan kita dalam dunia ni, dia tidak akan, maknanya dia hanya akan akhir. Pengakhiran hidup manusia bila? Tuan-tuan, susah macam mana pun, kita rasa tertekan dalam dunia macam mana pun, kaya macam mana pun, kita rasa kita duka cita macam mana pun, sakit macam mana pun teruk, pengakhiran hidup manusia bila? Bila berlaku kematian. Bila berlaku kematian, maka pengakhiran, penutup kesusahan hidup manusia dalam dunia ni bila berlaku kematian. Sebab tu bila kita ingatkan kematian ni, dia boleh menyebabkan kita jadi apa? Jadi orang yang memikirkan tentang kematian ni. Bila kita ingatkan tentang kematian, maka kita akan terfikir, kenapa aku masih lagi tidak berubah? Umur aku dah makin meningkat tapi aku tidak berubah. Sebab itulah tuan-tuan, saya cadangkan, dan saya selalu fikir perkara ni, tuan-tuan cuba balik rumah kan, dan saya pun cuba buat perkara ni. Duk kita renung-renung dalam keluarga kita ni, siapa yang dah tidak ada lagi dah? Ataupun tuan-tuan tengok dalam kuliah ni, pandang belakang, kiri, sebelah kanan kita, kiri kita, di antara yang dalam kuliah ni, ada tak yang dah tak ada lagi dah? Dulu kita sama-sama datang kuliah dengan dia, sama-sama belajar dengan dia, sama-sama kita bermuzakarah dengan dia, kita sama-sama tadarus Quran pagi-pagi subuh dengan dia. Tapi sekarang dia dah tak ada lagi dah. Dalam keluarga kita, tuan-tuan, kalau kita tengok siapa yang dah tak ada lagi dah, kemungkinan suami kita dah pergi dahulu, isteri kita yang pergi dahulu, mak kita yang pergi dahulu, ayah kita yang pergi dahulu. Kadang-kadang kita rasakan, orang tua-tua yang pergi dahulu, tapi mak bapak tak pergi dahulu, anak-anak pergi dahulu. Jadi maknanya yang saya nak khabarkan untuk sebagai pengajaran bagi saya dan kita semua pada malam ni ialah, bila kita mengingatkan tentang kematian ni, mati itu boleh memberikan pengajaran kepada manusia. Bila kita sentiasa memikirkan kematian, maka kita tak akan terfikir untuk nak menambahkan harta kita sebanyak mungkin. Bila kita mengenangkan kematian, maka kita takut untuk nak buat maksiat. Bila kita
ingatkan tentang mati, maka kita tak berani nak ambil rasuah. Bila kita ingat tentang mati, maka kita takut nak mengumpat orang. Bila kita ingat tentang mati, kita takut nak derhaka pada suami kita. Bila kita fikir tentang mati, kita takut untuk nak cuaikan, beri nafkah kepada keluarga kita, sebab mati itu memberikan pengajaran. Ya, sebab itulah tuan-tuan, dalam dunia ni berapa ramai orang yang buat baik tapi mereka belum lagi dapat balasan. Ramai orang buat baik tapi mereka tidak dapat pembalasan dalam dunia. Dan berapa ramai orang kat dunia yang buat kejahatan, buat mungkar, buat maksiat, mereka belum lagi dapat balasan. Jadi untuk nak menyempurnakan kebaikan, ya, kejahatan yang manusia buat ni, kata para ulama, maka adanya kematian. Itu sebab Allah Ta'ala sebut dalam Quran, ya, kata Allah SWT, kullu nafsin zaikatul maut. Tiap-tiap yang ada nyawa pasti akan rasa kematian. Kata Allah, wa innamat tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Hanya senyap, kata Allah, bila mati, maka Allah akan menyempurnakan amalan-amalan yang kita buat ni kat mana? Yaumal qiyamah, besok di hari akhirat. Allah kata, faman zuziya anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Siapa yang dia tidak dimasukkan ke dalam neraka, wa udkhilal jannah, dan dimasukkan dalam syurga, kata Allah, faqad faz. Faqad faz ni kata Allah, maka mereka itulah orang yang paling beruntung. Orang yang paling beruntung, orang yang paling berjaya, kata Allah, ialah orang yang bila Allah isytiharkan besok di hari akhirat, dia tidak dimasukkan ke dalam neraka, tapi Allah isytiharkan dia dimasukkan ke dalam syurga Allah SWT, ya. Jadi dalam hal ni, sebab itulah perlunya ada kematian. Allah nak menyempurnakan kebaikan manusia ni. Pasal ramai manusia yang hidup dalam dunia buat baik, ya, tapi kebaikan tu orang tak kenang kat dunia, tapi Allah akan balas besok di hari akhirat. Dan berapa ramai juga orang yang dalam dunia buat kejahatan, dia buat maksiat, Allah belum hukum lagi kat dunia, tapi Allah akan hukumkan besok di mana? Di hari akhirat, ya. Jadi maknanya janji Allah tu pasti, dan Allah tidak pernah mungkir janji. Apa pun kebaikan yang kita buat, kata Allah, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa yang buat baik, kata Allah, walau kecil macam mana, besar zarah pun, Allah akan tetap balas dengan kebaikan. Ya, apa lagi itu? Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Dan siapa yang buat kejahatan kecil macam zarah sekalipun, kata Allah, dia juga tetap akan dibalas dengan kejahatan. Maka saya cadangkan supaya kita ni, tuan-tuan, bila kita sebut pasal bab mati, kita bukan minta mati, ya. Sebenarnya kita bukan minta mati, dan haram kita minta mati. Tapi mati ni dia jadi satu motivasi. Apa tu motivasi? Bila saya kata mati tu macam satu motivasi, bila kita teringatkan kematian, Allah, amalan aku tak bertambah, ya Allah, ya. Amal aku tidak bertambah. Hari ni kita duk fikir, risau, ya, pasal tak naik pangkat, gaji tak naik, bonus tak dapat, nak. Tapi kita tak pernah risau pun. Kita tak pernah risau pun, iman kita tak bertambah, amalan kita tidak bertambah, ibadah kita tidak bertambah, umur kita makin bertambah, tapi iman kita tidak bertambah. Sedangkan orang tu kata, rumah kata pergi, apa kata orang tu? Rumah kata rumah kata pergi, kubur kata mari, ya. Tapi kadang baca jadi pantun je, cuba kita tak ambil iktibar je. Kalau kita mengingatkan yang pepatah tu kata, rumah kata pergi, kubur kata mari, itu maknanya, tuan-tuan, hakikat yang sebenar-benarnya, ke mana pun kita pergi, mati itu sentiasa mengejar kita. Kita keluar rumah pergi pejabat, mati follow kita, ya. Kita pergi pasar beli sayur, mati kejar kita. Kita pergi sekolah, mati kejar kita. Datang kuliah pun mati kejar kita. Tetapi kalau kita mati yang dalam keadaan yang baik-baik, dalam situasi yang baik-baik, seperti mana yang saya dah sebut pada minggu lepas, ialah itulah kematian yang kita harapkan, iaitu mati dalam husnul khatimah. Mati husnul khatimah tu makna mati yang cukup dalam penuh kebaikan. Cuma yang kita bimbang takut yang bukan husnul khatimah, tetapi lawan husnul khatimah, kita takut mati dalam su'ul khatimah, mati dalam keadaan situasi yang tidak baik. Itu yang kita minta jauhkan kepada Allah SWT. Sebab itulah kata Ali bin Abi Talib, ya, dalam banyak-banyak pelajaran yang kita boleh ambil iktibar, cukuplah mati itu sebagai pengajaran.
Tapi kadang kita, biasa orang lelaki-lelaki lah kot, saya ingat orang perempuan dia pasal dia jarang pergi kubur tengok dengar orang baca talqin, ya. Orang lelaki-lelaki ni tuan-tuan, bila kita pergi kubur, ya, dengar Pak Imam baca talqin. Dan kadang kita duduk atas kubur pun saya rasa kita masih lagi tak ingat tentang kematian, ya. Bahkan kita duduk atas kubur, kita sama-sama turunkan jenazah, dan kita tak pernah terfikir pun hari ni orang turunkan jenazah ni ke bawah, ya. Kita pikul jenazah si fulan tu, awal kita mandi sama-sama dia, kita kapankan sama-sama dia, kita semayang dia, kita pikul entah ke tanah kubur. Tapi kita tak pernah pun ambil pelajaran atau pengajaran, hari ni aku pikul dia, besok satu hari orang akan pikul aku pula. Hari ni aku tolong mandikan dia, esok orang mandikan aku pula. Hari ni aku semayangkan dia, esok orang semayang aku pula. Hari ni kita pikul dia bawa pergi tanah kubur, akan datang satu masa besok orang pula akan pikul kita, angkat kita pergi ke tanah kubur. Pada masa tu tuan-tuan, orang mandikan kita, orang kapan kita, orang semayang kita, orang pikul kita. Masa tu kita ni dalam keadaan manusia ke dah jadi jenazah? Bila orang mandikan kita? Bila orang pikul kita? Bila orang hantar kita pergi tanah kubur? Bila kita telah jadi jenazah al-mayit, ya. Dan saya dan kita semua pada malam ni, kita semua ni merupakan bakal calon jenazah. Bakal calon jenazah. Semua orang tak boleh lari daripada jadi calon jenazah ni. Pasal hidup lawannya mati. Sebab tu ayat yang kita selalu dengar, orang selalu baca, yang imam selalu sebut di atas kubur tu, kullu nafsin zaikatul maut. Tiap-tiap yang ada nyawa pasti akan rasa saat kematian yang pasti akan berlaku. Suka ke tak suka ke, nak ke tak nak, satu hari besok kita pasti jadi jenazah, jadi mayat. Orang akan hantar kita pergi tanah kubur. Cuma saya selalulah test saya yang cakap dengan kita semua lah tuan-tuan, ya. Agak-agak tuan-tuan lah, kalau katalah mati ni boleh diberi pilihan, dicabut undi untuk buat pilihan, agak-agak dalam surah ni siapa yang rasa-rasa nak mati malam ni? Kan? Kalau mati tu boleh diberi pilihan, cabut undi, siapa yang nak mati dulu? Agak-agak ramai-ramai termasuk saya tuan-tuan, cuba angkat tangan jujur, siapa yang sanggup mati malam ni lepas isyak? Lepas isyak. Jangan cakap ustaz kan. Semua sama, saya pun sama juga kan. Kalau lepas isyak pun kita tak sanggup, baik katalah lepas subuh, ada tak yang sanggup lepas subuh? Malam besok, lagi seminggu, lagi sebulan, lagi 1 tahun, lagi 5 tahun. Tapi kita kena ingat tuan-tuan, mati akan tetap mengejar kita. Setiap orang yang bernyawa akan rasa saat kematian. Kita tak boleh lari. Suka atau tak suka, mau atau tak mau, satu hari nanti kita pasti akan jadi mayat jenazah, dan kita akan tinggalkan dunia untuk selama-lama. Sebab tu saya selalu sebut benda ni berulang-ulang kali, marilah kita buat persiapan ke arah kematian. Persiapan kematian ini merupakan satu perkara yang sangat besar. Pasal masalah mati tu, kata Al-Qurtubi, kata Imam Al-Qurtubi, masalah mati ni dia merupakan masalah yang sangat besar. Tidak ada masalah yang sangat besar dalam dunia ni. Kalau orang tanya kita, apakah masalah yang paling besar dalam dunia ni, Maksum? Apakah masalah yang sangat-sangat besar? Orang tak kahwin, besar ke masalah ni? Orang tak ada kerja, orang tak naik pangkat, orang tak dapat makan. Tuan-tuan, kalau nak bandingkan dengan masalah mati, mana yang lagi besar? Sebab itu kata Imam Al-Qurtubi, masalah mati ni merupakan musibah yang sangat besar, ya. Sebab kita jangan ambil ringan, ambil pot tak ambil pot bila sebut cerita tentang mati ni, kan. Yang mati dia macamlah contoh, ya, macam tuan-tuan pergi pasar, orang yang ada jual ayam dalam sangkar tu, dia ambil ayam seekor, maka dia sembelih. Ayam yang banyak-banyak dalam sangkar tu, bila dia tengok kawan dah kena sembelih, apa kata mereka? Dia yang mati, kita belum lagi, kan. Yang kena sembelih dia tu, kita belum lagi. Dia dalam tu tengok kawan kena sembelih, dia masih bercakap, bergaduh, bertengkar, rebut padi dalam tu. Besok tuannya ambil lagi seekor, sembelih lagi, kan. Sembelih yang kedua ni, lalu yang dalam sangkar ramai, mati Ustaz Zamzam,
kan? Sembelih je. Kata yang dalam tu yang mati dia Ustaz Zamzam yang mati, kita tidak. Itulah tuan-tuan. Besok tuan ayam ni ambil lagi sekok, sembelih lagi, kan? Yang dalam ramai-ramai sangka tengok tu, apa kata mereka? Mati Pak Mat. Yang mati, kata kawan dia Pak Mat yang mati, kita belum lagi, kan? Besok tuan ayam ambil lagi sekok, sembelih yang keempat, mati Maksum, kan? Lalu kawan kata dalam tu, yang mati Maksum, kita belum lagi. Lama-lama satu bakul habis semua kena sembelih. Nampak tak tuan-tuan? Macam mana pun kita kata kita lambat lagi. Macam contoh kita pergi beli beras, kan? Beras ataupun padi yang letak dalam kampik padi ataupun kampik beras, tuan-tuan, ujung tu ada satu bocor, nampak? Ujung tu satu bocor. Bila kata bocor ujung tu, lama-lama kita angkat, jatuh satu, lama-lama semua keluar tak? Semua akan gugur daripada kampik pasal ada bocor tu. Dan tak ada orang yang tidak akan mati dalam dunia, semua akan mati. Sebab tu dia kata, suka ke tak suka ke, mahu ke tak mahu, satu hari besok kita pasti akan jadi jenazah. Kita akan jadi mayat. Orang akan mandikan kita, orang akan kapan kita, semayangkan kita, dan angkat kita pikul sampailah ke tanah kubur. Dan pada masa itulah tuan-tuan, barulah kita tahu bahawasanya kita telah meninggal dunia. Kita telah meninggal dunia. Maknanya tinggalkan dunia semua sekali. Ya. Kita, kalau suami kita mati, kita hilang siapa? Kita hilang suami seorang. Kalau isteri kita mati, kita hilang siapa? Isteri kita seorang. Kalau mak kita mati, kita hilang siapa? Mak kita seorang. Kalau kata anak kita mati, kita hilang siapa? Anak kita seorang. Tapi orang yang mati tu tuan-tuan, dia hilang siapa? Dia hilang semua sekali. Hilang mak, hilang ayah, hilang anak, hilang isteri, hilang suami, hilang keluarga, hilang sahabat, hilang kawan, dan hilang dunia sekaligus. Sebab tu orang kata meninggal dunia. Maka berpindahlah kita daripada alam dunia kepada alam barzah, ya. Lepas tu mati ni, kata Ali bin Abi Talib, merupakan pelajaran yang sangat bagus. Bila kita ingat kematian, maka kita akan sentiasa bersiap sedia. Bersiap sedia untuk kita nak balik jumpa Allah Rabbul Jalil, ya. Baik, boleh sikit lagi tak? Ya. Kalau dapat sejuk-sejuk ni kan, air cingkang panas ke, air bali panas ke, ya, betapa amannya, kan? Amannya suara orang yang bercakap pada malam ni, tuan-tuan. Baik, sikit lagi sebelum kita isyak, kita berpindah kepada nasihat yang ke-24. Nasihat yang ke-24, dan ini merupakan nasihat daripada Ibnu Mas'ud, ya, sahabat baginda Nabi radhiyallahu. Dia berkata bahawasanya ada 3 perkara yang melalaikan. Ibnu Mas'ud kata ada 3 perkara yang jadi lalai. Dia kata, kam min mustadrajin bin ni'mati alaihi, wa kam min maftunin bis sana'i alaihi, wa kam min magrurin bis satri alaihi. Kata Ibnu Mas'ud, ada 3 perkara yang dianggap boleh melalaikan, kata beliau. Iaitu dia kata, yang pertama, kam min mustadrajin bi ni'mati alaih, berapa ramai orang yang dibiarkan dalam kesenangan, padahal dia ni Allah sedang uji dia, ya. Allah uji je. Ini orang ni tuan-tuan, dia ada 2 tau. Satu, orang yang dapat nikmat Allah. Kedua, orang yang dia macam ni. Kadang-kadang kita tengok ada orang tuan-tuan, dia senang, dia kaya, ya, pangkat dia besar, hidup dia mewah, rumah dia besar, motorkar dia besar, ya, rezeki dia melimpah ruah, tapi dia tak beramal, kan? Dia tak semayang, dia tak buat amal ibadat. Bahkan ada masa dia tak pernah pun pergi masjid. Dalam dia buat mungkar, dia buat maksiat, tapi berniaga makin maju, hidup senang lenang, rumah besar, motorkar bersilih ganti, makan mewah, pakai mewah. Tapi dalam kesenangan tu tuan-tuan, dia tak pernah beramal, dia tak pernah bersyukur kepada Allah, bahkan dia sentiasa buat mungkar. Yang ini ulama kata itu bukan Tuhan bagi nikmat kepada dia, iaitu Allah uji je, namanya istidraj. Apa tu istidraj? Istidraj ni ialah maknanya Allah bagi tu kepada dia, maknanya bukan nikmat, tapi dalam tu ada ujian. Allah nak musnahkan dia, Allah nak turunkan malapetaka kepada dia.
Yang Allah Ta'ala bagi itu bukan nikmat Allah, tapi itu adalah istidraj. Walaupun nampak hidup dia mewah, senang. Contoh siapa yang paling nyata? Karun. Karun kaya tuan-tuan, harta banyak. Tapi dengan harta tu maka Allah musnahkan, Allah tenggelamkan dia. Sampai sekarang orang gelarkan, sesiapa yang jumpa harta dalam tanah, orang nama harta karun. Firaun lagi besar pangkat, Allah hina je, dan dapat istidraj. Namrud tuan-tuan dapat istidraj. Tapi kadang kita kata, kita semayang, kita beramal, kita ibadat, pergi masjid, kita taat hukum Tuhan, kita tak pernah buat mungkar. Tapi kenapa kita susah? Kenapa kita miskin? Dan itu kata ulama, kita bukan dapat istidraj, tapi Tuhan masih lagi bagi kita nikmat tuan-tuan. Kita boleh lagi makan, kita masih lagi boleh berjalan, kita masih lagi boleh ke masjid, ke surau datang belajar, boleh tidur senang. Dan Tuhan masih lagi bagi nikmat kepada kita. Walaupun kita tidak senang, kita tidak kaya macam yang seorang tadi tu. Yang seorang nampak kaya, senang, mewah, tapi dia tak beramal beribadat. Yang ini, sebab itu kata Ibn Mas'ud, berapa ramai orang yang dapat kesenangan, padahal mereka ni sedang diuji Allah Ta'ala. Allah uji dia, kan? Sebab itu kadang-kadang tuan-tuan, ujian ni bukan dalam bentuk kesusahan. Kadang-kadang Allah kata, wa nabluukum bisyarri wal khairi. Allah kata, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Dalam kesenangan, dalam kebaikan, dalam kesesuaian itu ada ujian, kata Allah. Allah uji kita. Orang yang dapat kesusahan memang Allah uji je. Kadang-kadang dapat kesenangan pun Allah uji juga. Kesenangan, hidup mewah, pangkat besar, Allah uji pada kita tuan-tuan. Sejauh mana kita ni dapat taat kepada Allah SWT. Sebab tu dulu orang yang macam Sayyidina Abu Bakar, Abdul Rahman bin Auf, orang yang kaya, dalam kaya mereka pun mereka tidak pernah lupa kepada Allah. Maknanya dia tetap kaya, tapi tetap dia bertakwa kepada Allah. Tapi yang ini kata Ibn Mas'ud, orang yang senang, Allah maknanya bukan biarkan dia senang itu, tapi Allah uji je. Yang inilah namanya istidraj. Allah Ta'ala bagi dia bukan nikmat, tapi pemberian ni Allah tidak reda. Allah bagi tapi Allah tidak reda. Tapi yang itu akan jadi musibah, mudarat bagi dia sendiri. Macam Karun, macam Firaun, macam Namrud lanatullah. Ini yang pertama kata Ibn Mas'ud. Yang kedua kata beliau, wa kam min maftunin bisanai alai. Betapa ramai orang yang mendapat pujian padahal dia sedang diberikan cubaan. Saya selalu sebut tuan-tuan, kita hidup dalam dunia ni, kita bukan nakkan pujian manusia. Kita hidup dalam dunia bukan nak sanjungan manusia. Kita hidup dalam dunia, kita bukan mengejar nama, kita bukan nakkan nama jenama, tapi kita nak mengejar pahala. Kalau kita hidup dalam dunia, kita nak kejar nama, nak kejarkan kemasyhuran, nak kejar glamour, orang kenal kita, ramai follower kita dekat Facebook tuan-tuan, maka kita akan jadi orang yang paling kecewa. Sebab bila orang tak puji kita, kita stres. Bila orang kritik kita tak boleh terima. Jadi saya nak pesan untuk saya juga, hidup dalam dunia, kita bukan nak mengejar nama, tapi kita nak mengejar pahala. Kalau kita hidup dalam dunia, kita nak kejar pujian orang, sampai bila pun orang akan sentiasa, hari ni dia puji kita, besok dia keji kita. Hari ni dia sanjung kita, besok dia kutuk kita. Jadi jangan hidup nak mengharapkan pujian manusia. Kita bukan nak kejar nama, tapi nak kejar pahala. Kalau hidup dalam dunia kita nak kejar pahala, kita akan jadi orang yang paling bahagia dunia dan akhirat. Sebab itulah saya sentiasa ingatkan saya juga tuan-tuan, tiap kali semayang, sebelum kita baca Fatihah, kita baca ikrar tu. Apa kita minta pada Allah? Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, sesungguhnya aku punya semayang, ya Allah, aku punya ibadah, hidup aku punya kematian, kita serah pada siapa? Lillahi rabbil alamin, untuk Tuhan semesta alam. Sebab tu kita nakkan dapat mardatillah, untuk dapat reda Allah. Kita bukan nak dapat reda makhluk. Kalau katalah orang semua tak puji kita, orang marah kita, orang kata kita tak baik, orang kata kita tak bagus, tapi kalau Allah kata kita baik, kalau Allah kata kita bagus, kita tetap baik di sisi Allah SWT. Kalau satu Bukit Piatu nak menghina kita, nak condemn kita, tapi Allah nak muliakan kita, kita tetap mulia di sisi Allah Ta'ala.
Tapi kalau satu Bukit Batu nak memuliakan kita, Allah nak hina kita, kita tetap hina di sisi Allah. Pasal apa? Pasal mulia hina bukan tangan manusia. Hina mulia atas kuasa siapa? Atas kuasa Allah SWT. Ya, di mana Syekh hidup bukan nakkan pujian, tapi kita nakkan pujian marda tidak reda Allah SWT. Dari akhir yang ketiga kata Ibn Mas'ud, wa kam min magrurin bisatri alaihi. Berapa ramai manusia aib ditutup Allah, padahal dia terpedaya dengan dunia. Ya, Allah dah tutup aibnya, kejahatan, keburukan Allah tutup, tapi ramai orang yang masih terpedaya dengan dunia, tertipu dengan dunia ni. Sebab tu bila sebut pasal bab dunia ni tuan-tuan, Nabi ada ingatkan kita, hadir beliau, ialah kita ni akan dilanda satu penyakit yang namanya al-wahn. Al-wahnu. Ya, penyakit al-wahn ni sahabat tak faham. Lalu sahabat tanya kepada Nabi, ya Rasulullah, apa tu penyakit al-wahnu ya Rasulullah? Maka Nabi kata, penyakit al-wahn ialah dia ada dua, dia punya tanda tuan-tuan. Penyakit al-wahnu ni yang pertama ialah hubbud dunia wa karahiyatul maut, iaitu orang yang terkena penyakit al-wahn, yang pertama ialah tanda je cinta dunia, yang kedua takut mati. Cinta dunia dan takut mati. Itu namanya penyakit al-wahn yang akan melanda umat manusia di akhir zaman, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cinta dunia dan juga takut mati. Sebab itulah yang tadi saya tanya, siapa yang sanggup mati malam ni? Saya pun tak sanggup, dan kita semua tak sanggup. Kenapa kita tak sanggup? Kerana kita masih lagi cinta kepada dunia. Jadi saya haraplah untuk peringatan juga saya tuan-tuan, supaya kita ambillah pelajaran, ambillah pengajaran, supaya datang belajar ni bukan sakat datang begitu saja. Ya, maknanya kita balik lepas kuliah ni, yang paling penting bila sampai di rumah, betul cakap ustaz tadi, ya, bila aku nak berubah ni? Tuhan kata, alam ya'ni lillazina amanu anta sya'a qulubuhum li zikrillah. Tuhan kata, apakah belum sampai ke masa ni bagi manusia untuk tanda, untuk hati dia tunduk kepada Allah SWT? Dalam bahasa yang senang faham, maknanya bila lagi kita nak berubah, bila kita nak jadi orang yang taat, orang yang lebih baik, nak jadi orang yang bertakwa, sampai bila kita nak masih jadi orang yang yang tak beriman, iman tak kuat, tak beramal, tak beribadat, masih cinta dunia. Kenapa kita tak lebih kepada cinta akhirat? Kata Allah tanya, alam ya'ni lillazina amanu anta sya'a qulubuhum li zikrillah. Tuhan kata, apakah belum sampai lagi masanya untuk orang beriman itu, untuk hati dia tunduk kepada Allah SWT. Ya, jadi saya rasa mudah-mudahan dapat memberikan pengajaran bagi saya dan kita semua, insya-Allah. Umur panjang, kita menyambung lagi insya-Allah pada minggu yang depan, nasihat yang ke-20, 25. Dan saya juga dalam usaha saya tuan-tuan, insya-Allah doakan saya cuba nak bukukanlah, nak membukukan setiap nota yang saya bekal ni dengan kitab yang kita rujuk, kitab Syekh Al-Bantani, dan saya cuba olahkan dan saya susunkan dalam bahasa yang mudah faham untuk jadikan sebuah buku. Saya target akan siap insya-Allah sebelum penutup akhirnya lah, akhir tahun ni, belum kita berpuasa. Kalau dapat siap lagi cepat lagi baik. Jadi buku tu bila siap, maka sempurnalah kita punya pengajian, dan saya akan bagikan kepada tuan-tuan semua insya-Allah. Tuan-tuan nak ke tak nak? Yang dapat nota ni entah ada entah tidak, tak tahu lo tu. Tak mana dia simpan, mungkin ada yang simpan, ada dalam fail. Saya tahu yang kaji orang perempuan memang tahniah, syabas. Orang lelaki kaum rijal ni belum tahu. Belum tahu. Mungkin Bukit Batu tak berlaku tu, yang berlaku banyak di Paraguay, di Bolivia, sini semua alhamdulillah. Jadi saya buat satu usaha, inisiatif, saya cuba nak bukukan. Tuan-tuan setuju tak? Dan hampir siap insya-Allah, dah tebal tu, Nanti kita akan edarlah, edar, tapi bukanlah bagi adalah sikit dia punya mas kahwin, adalah mas kahwin dia. Orang nak kahwin pun ada mas kahwin, cikgu bukan korporat, bukan jutawan, bukan milenial, tuan-tuan nak sekolah pun buku kena beli. Ini dah nota dapat free ni. Tuan-tuan tak bayar 1 sen pun, tuan-tuan. Datang dia. Dalam makan free, dapat nota free, Dengan ceramah pun free juga, masya-Allah. Jadi bila ada buku tu, jadi mudah-mudahan dapatlah jadi rujukan, Jadi akan datang tahun yang berikut insya-Allah, lepas raya besok umur panjang, kita buka kitab lain insya-Allah. Saya cuba nak habiskan juga pada tahun ni lah, sebelum Ramadan insya-Allah.
Dan habis tu kita pun siap insya-Allah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Amin. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا